Alhamdulillah, pertamanya malah sama-sama kita rafakkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah rahmat Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberikan peluang kepada kita untuk kita bertemu dengan Ramadan pada kali ini. Untuk membolehkan kita untuk sama-sama menunaikan fardu ibadah bulan puasa yang telah difardukan kepada kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, di kesempatan yang diberikan kepada saya pada kali ini, ingin saya mengajak tuan-tuan dan puan-puan semua untuk kita bermuhasabah diri. Sekarang ini kita telah berada di hampir 1/3 Ramadan. Kita telah menunaikan ibadah puasa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebagai suatu muhasabah kepada diri kita, untuk sama-sama kita menilai adakah sepanjang kita telah melaksanakan ibadah puasa kita itu betul-betul bertepatan dengan apa yang telah disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adakah pelaksanaan puasa kita itu selari dengan apa yang telah dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Difardukan kepada kamu wahai umat Nabi Muhammad untuk berpuasa sebagaimana yang telah difardukan kepada umat yang terdahulu. La'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu bertakwa. Jadi matlamat utama di sebalik pensyariatan berpuasa itu pada bulan Ramadan ini adalah supaya menimbulkan rasa ketakwaan dalam diri kita umat Nabi Muhammad SAW. Jadi di kesempatan ini, dengan masa yang telah berikan ini, sama-samalah kita bermuhasabah diri kita. Adakah amalan puasa yang telah kita lakukan itu boleh membawa kita kepada ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, ataupun puasa itu tidak membawa kita ke mana-mana, sekadar lapar dan dahaga semata-mata. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, saya tidaklah ingin bercakap mengenai ketakwaan. Pada kesempatan yang diberikan kepada saya pada kali ini, saya ingin mengajak puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian untuk kita menilai puasa kita ini dan kita kaitkannya dengan sifat integriti dalam kehidupan kita, terutama sekali dalam alam pekerjaan yang kita lakukan sekarang. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, puasa adalah suatu ibadah yang cukup istimewa. Satu hadis yang diriwayatkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu anhu yang berbunyi, kullu amal ibni Adam lahu illa as-shaum fa innahu li wa ana ajza bih. Ini setengah kata inilah merupakan suatu hadis qudsi yang disampaikan, yang dinyatakan oleh Nabi Muhammad SAW, yang maknanya kullu amal ibni Adam, setiap amalan anak abdan itu lahu, baginya, illa as-shaum, kecuali berpuasa. Fa innahu li, kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya puasa itu adalah bagiku, wa ana ajzabih, dan akulah yang akan memberikan ganjaran padanya. Jadi kita boleh lihat berdasarkan kepada hadis ini, kita melihat suatu keistimewaan yang ada pada puasa itu, ibadah puasa itu sendiri. Kenapa? Sebab puasa ini ada kaitannya dengan kejujuran si pelaku itu sendiri. Kalau kita bandingkan dengan amalan-amalan yang lain, terutama sekali amalan yang ada kaitan dengan rukun Islam, utamanya sekali syahadah, mengucap syahadah. Syahadah ini boleh kita nilai dengan apabila orang itu mengucap syahadah di hadapan kita, maka kita tahu dia telah mengucap syahadah. Kalau orang itu bersembahyang, kita akan nampak dengan amalan perbuatan sembahyang dia itu, kita akan nampak, okey, dia ni sembahyang. Kalau orang itu menunaikan zakat, maka kita akan nampak dia menunaikan zakat di depan kita. Kalau orang itu pergi menunaikan haji, maka kita nampak dia daftar haji, naik kapal terbang pergi Mekah, menunaikan haji. Tapi puasa ini, dari segi pengamalannya, pelaksanaannya, tiada siapa yang boleh ketahui kecuali kita sendiri. Mungkin orang akan nampak kita niat puasa. Mungkin orang akan nampak kita bersahur untuk kita berpuasa. Tapi dari segi pelaksanaannya, hanya kita yang tahu sama ada kita berpuasa ataupun tidak. Mungkin orang lihat kita berbuka puasa, tapi mungkin sebelum itu kita dah makan kenyang. Jadi itulah persoalan mengenai puasa, iaitu yang melibatkan soal kejujuran. Kejujuran kita dengan diri kita sendiri dan kejujuran kita dengan Allah Subhanahu wa taala dalam melaksanakan ibadah tersebut. Jadi sebab itulah kaitan puasa ini ada kaitan dengan sifat integriti kepada kita. Integriti dalam kehidupan kita, terutama sekali di alam pekerjaan kita. Integriti ini kalau kita lihat dari segi maknanya adalah kejujuran, kebolehpercayaan
pada suatu individu, setiap individu untuk melakukan suatu pekerjaan dan suatu amalan. Jadi ada kaitan dengan puasa, sebab puasa ini pun melibatkan soal kejujuran, kebolehpercayaan kita untuk melaksanakan amalan tersebut. Jadi dengan integriti ini, kalau kita nak kaitkan dalam kehidupan kita, seumpamanya kita bekerja, kita dibayar gaji dengan kerja kita, dan kerja kita itu ada tempoh waktu tertentu. Ada yang daripada pukul 8 pagi hingga pukul 4 petang, atau 8:30 pagi hingga 5:30 petang. Itu tempoh kerja kita. Dan sepatutnya dalam kerja kita itu, kita melakukan kerja-kerja yang telah diamanahkan kepada kita berdasarkan kepada bidang tugasan yang telah diberikan kepada kita. Tetapi kalaulah semasa kita melakukan kerja itu yang kita dibayar gaji dengannya, tiba-tiba kita melakukan kerja-kerja lain yang kita tidak ada kena-mengena dengan kerja kita yang hakiki, dan pada masa yang sama kita juga mendapat bayaran daripada pekerjaan tersebut. Sebagai contoh, kan, kita bekerja, tapi pada masa yang sama kita buat pekerjaan perniagaan online. Kita datang pejabat, kita clock in, tiba-tiba kita mulakan dengan pekerjaan online kita. Kita post tentang produk kita, kita buat bayaran dan sebagainya. Sedangkan kita dibayar gaji untuk melakukan kerja kita hakiki. Tapi kita buat kerja bisnes kita, perniagaan kita. Dan bisnes pun kita dapat pendapatan, kerja hakiki kita pun kita dapat pembayaran. Jadi di situ kita melihat seolah-olah kita melakukan kerja yang tak sepatutnya, yang tidak ada kerja kaitan dengan kerja hakiki kita, dan kita mendapat bayaran daripada kedua-duanya, pendapatan daripada kedua-duanya. Jadi di situlah kita boleh menilai dari segi integriti kita, kan, sumber pendapatan kita adakah ianya halal ataupun tidak. Jadi inilah yang memerlukan kepada muhasabah diri kita. Begitu juga pada bulan puasa ni. Minta maaf saya nak cakap, kadang-kadang kita letih, tak nak fikiran, kita letih bulan puasa. Kita masuk kerja pukul 9. Tiba-tiba pukul 10 kita rasa mengantuk. Kita cari tempat yang sembunyi, kita pergi tidur sampai pukul 12. Sedangkan kita dibayar gaji untuk kerja, tapi kita pergi bantai tidur. Jadi ini di mana sifat integriti kita di situ? Ini dari segi soal integriti yang ada kaitan dengan kejujuran yang boleh kita kaitkan dengan amalan puasa itu sendiri. Sama juga dengan majikan umpamanya. Majikan yang sepatutnya menjaga pekerja bawahannya. Majikan, dalam soal integriti majikan ini, majikan tidaklah boleh untuk menyuruh para pekerja, orang bawahannya melakukan kerja-kerja yang di luar bidang tugas kerja yang sepatutnya dilakukan oleh pekerja. Sebagai contoh, pekerja ni bidang tugas dia mungkin sebagai kerani, sebagai pembantu takbir dan sebagainya. Tiba-tiba kita suruh dia jadi tukang kebun. Jadi kalaulah kita suruh itu berdasarkan kerelaannya ataupun berdasarkan pembayaran yang kita buat, itu tak apa. Tapi kalau kita suruh itu secara paksaan, dia terpaksa buat. Kalau tak buat nanti mungkin akan dikenakan maka penilaian akhir tahunnya tak banyak dan sebagainya, dan dibuat tanpa keikhlasan. Jadi di situ seolah-olah kita tak ada integriti di antara hubungan kita dengan pekerja kita, majikan dengan pekerja kita. Jadi saya rasa dah sikit perkongsian yang saya nak kongsikan bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan. Semoga puasa yang kita buat ini, amalan puasa berdasarkan kepada kejujuran kita ini, boleh kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Jujur kita itu bukan sekadar pada bulan puasa saja, tapi jujur kita itu akan berterusan selama-lamanya. Jujur dalam melakukan kerja-kerja kita, jujur dalam melakukan tugas-tugas kita yang telah diamanahkan kepada kita. Jadi saya rasa itulah sedikit perkongsian saja, dan buat akhirnya sama-samalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya puasa kita ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab jangan kita take for granted lah, kata orang tu, puasa itu kita akan diterima. Sebab ada hadis Nabi SAW yang berbunyi, kam min shaimin laisa lahu illal ju' wal 'atash. Ada di antara orang yang berpuasa itu yang dia tidak mendapat apa-apa kecuali lapar dan dahaga semata-mata. Semoga Allah SWT menerima puasa, ibadah puasa kita ini, dan semoga Allah SWT memanjangkan usia kita untuk kita menghabiskan ibadah puasa kita ini, dan semoga Allah SWT tidak menggolongkan kita dalam orang-orang yang mendapat Ramadan tetapi tidak mendapat apa-apa kelebihan daripada Ramadan tersebut. Sekian saja daripada saya. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang lemah itu atas kekurangan diri kita sendiri. Semoga apa yang saya sampaikan ini mendapat memberi manfaat kepada saya dan juga kepada tuan-tuan dan puan-puan. Dan sekali itu saja, dan saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.